Curiga, madamu penuh curiga. Setia, bodohnya aku setia pendusta. kau seorang pendusta. Yang penuh dengan drama. Tra-la-la-la-la-la-la, kau memang drama. Sekali lagi. Tra-la-la-la-la-la-la, kau memang drama. Hai sayang-sayang Odah, welcome back to Odah TV, Odah The Vasss. So hari ini macam biasa video Odah ditaja sepenuhnya oleh Finna Food. So hari ini laki Odah request nak makan pucuk geti masak lemak dengan ubi. So macam biasa mula-mula sekali kita lempak masuk pi ubi dalam belanga tu dulu. Kita tahu masuk pi dalam tu kita punya ayam. Pasal apa? Pasal ubi ni keras. Mau kalau kata tengalung kepala hampa tu pakat-pakat benjoy lah. So mula-mula sekali kita kena rebus ubi dulu. Hampa tahu tak malas malam ni aku pi mesyuarat. Mesyuarat kami geng orang perempuan kat balai raya tu. Habis pada mesyuarat tu beda ajak lah kami pi makan kedai tom yam kat depan tu. Mau tu ke pakat-pakat mengelupok lah nak pi. Pasal apa? Seronok lah nak keluar malam kan tinggal laki-laki kita di rumah. Alah hai, bukan pi mana pun pi set saja pi makan-makan lagi balik lah. Dah sampai di kedai tu kami pun pakat-pakat order lah apa pun. Order ni malam-malam korang sikit makan tak banyak mana makan malam. Aku order bihun goreng telur mata 2 biji, Nescafe panas dengan roti sardin saja 2 biji. Lepas tu kita lempak masuk pi dalam tu kita punya udang. Order pakai udang putih ni saja, udang sayur ni. Hang tengok lah depa punya order tu macam nak buat kenduri. Beda tu nasi goreng ayam sampai 2. Lepas tu kita lempak masuk pi dalam tu kita punya bawang besar dan juga cabai hidup. Betul lah orang kata nu mau kalau kata jin lapang ni dia tak duduk dalam badan orang gemuk saja nu dalam badan orang kurus pun dia ada juga. Badan ni halus merenyam nipis rupa dengan papan lagi. Tapi dia punya selera makan ni hampa tengok boleh kalah apa Rakishi yang duk main gusti dulu tu. Hak suka duk tenyeh pungkok besar dia dekat orang tu. Celaka. Bila kita punya ubi tu dah betul-betul nampak dah mula lembut tu kita tahu masuk pi dalam tu kita punya pucuk geti yang telah direbus ni. Ini arwah mak Odah cukup suka lah pucuk geti masak lemak putih ni. Hampa tahu dah habis saja muka darah tu kami panggil lah orang mai suruh kera kan. Lah perangai bila orang mai nak kera kan depa tanyalah ni nak kera sekali ke nak kera asin-asin. Lepas tu kita lempak masuk pi dalam tu pula kita punya santan. Hak tadi masa duk muka darah punya riuh rendah duk ketuk tampak gelak pi gelak mai aku suap hang suap aku. Mai kawan ni tanya nak kera sekali ke asin boleh pakai sengap boleh pakai bisu pula dah. Drama kuat sungguh lah orang kampung aku ni. Lepas tu Odah masukkan 2 camca garam dan 3 camca serbuk pasal dan juga 1 camca gula. Tak mau kata lah kan tapi nampak sangat ni sekok-sekok muka berkera lah. Muka darah apa mau. Time tu lah nak perbetul mulut merah. Time tu lah nak unai beg tangan haduk mengelupas tu. Bedah ni lagi lah seronok time tu juga boleh duk sakit kepala ni duk lumuk minyak cakap apa. Odah tak pernah berkera dengan orang tak tapi Odah nak pesan dekat hampa nak mau kalau kata ada niat nak suruh orang belanja kita makan ataupun bila orang semawa nak belanja kita makan kita jadi manusia kena ada akal kena ada hati perut kena ada otak nah. Jangan kata seorang nak belanja ataupun nak suruh orang belanja ni hang hentam ke darah ni tak ingat dunia. Saya Odah rasa bismillahirrahmanirrahim. Kurang pedas tak berasa cabai loh. Odah nak showkan sangat dekat hampa yang mana duk pening kepala tu kan nak masak apa tiap-tiap hari tu kan. Odah nak rekemen dekat hampa pakat-pakat lah mai dapatkan Sambal Uleg by Finna Food. Sambal Uleg ni ada 3 tau. Satu sambal terasi ataupun sambal belacan, satu lagi sambal pedas, satu lagi sambal hijau. Mau kalau kata hampa beli berlambak-lambak kan senang kerja cek. Goreng ayam, goreng telur saja pun boleh makan nasi dah. Percayalah cakap Odah Sambal Uleg keluaran Finna Food ni memang sedap-sedap yang mat. Satu lagi produk daripada Finna Food ni mau kalau kata hampa nak buat nasi goreng bagi jadi lagi sedap. Pakat-pakat lah mai dapatkan hak paket kalau putih tu bumbu nasi goreng daripada Finna Food. Memang cik abang hampa mau kalau kata makan kan bertambah-tambah tak ingat dunia pasal apa sedap yang mat bumbu ni. Rega dia baru RM4 5 kupang saja. Ada 6 sachet macam kita beli shampoo zaman dulu-dulu tu. Untuk sambal uleg pula harga dia cuma RM6 9 saja. Ada 10 sachet. So untuk masak lemak Odah hari ni Odah nak tambah sambal pedas seberguna hak color merah ni sedap bah. Hak ni kan mau kalau kata hampa nak masak apa-apa korang pedas kan hang peret masuk pi kat dalam tu memang sedap dia punya jadi hang tengok lah. Kalau kata tidur malam ni terjaga ni pasal apa? Pasal perut lapang ni. Hang goreng telur makan dengan nasi goreng dengan sambal ni. Dalam duk mamun-mamun tu pun boleh pi 2-3 pinggan. Hang percayalah cakap Odah pasal apa sedap. Odah memang sure kan sangat dekat hampa pakat-pakat lah mai dapatkan Sambal Uleg dan juga bumbu nasi goreng by Finna Food. So lepas kita dah masukkan semua sambal-sambal tu kita boleh kacau-kacau kita punya masak lemak bagi sekata balik bagi dia mesra balik. Sambung balik cerita pasal tadi dah aku tengok pakat sengat sunyi tak aku katalah tak apalah kira semua sekali kau Odah bayar. Satu lagi yang Odah nak pesan lah dekat hampa nama kalau kata orang nak belanja hampa makan tu jangan duk gatal merela nak bungkus dekat anak lah dekat laki di rumah tu. Orang nak belanja hang bukan nak belanja anak pinak hang semua. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedapnya. Sambal uleg dan juga bumbu nasi goreng by Finna Food ni memang penyelamat mau kalau kata hampa di saat-saat memerlukan. Setiap rumah ni wajib ada. So mau kalau kata hampa berminat boleh pakai klik link WhatsApp dekat caption.